sekarang ni kita lihat kedudukan kita, orang majoriti terancam, orang minoriti hentam kita. Dan kita tak apa-apa. Pemimpin-pemimpin kita sepatutnya jadi champion untuk menyatu padukan kaum bumi putera, tetapi bukan jadi champion untuk melagakan. Dah ada ucapan kata, kalau siapa kacau bukan bumi putera kaya akan lawan. Orang tak kata apa pun. Mana ada pelanggaran 3R yang kita buat? Tidak ada. Yang buat pelanggaran 3R, mereka buat pelanggaran 3R, saya tak dengar cerita pun polis ambil tindakan. Mungkin dalam kertas siasatan, macam kes Lee Goeng, kertas siasatan. Tapi yang kes Sanusi, beberapa hari sudah kena tangkap. Jadi, kita kena ingat, ini saya menegur. Orang ramai nak tahu, kalau polis kita dah ambil tindakan, bagi tahu. Dalam berita bahawa polis telah ambil tindakan 3R kepada Ambil tindakan kepada Broas dengan Koham. Sebab apa? Dia mengeluarkan kenyataan yang tidak patut. Kemudian kenyataan tentang lain-lain yang termasuk Perdana Menteri Bukan Melayu dan sebagainya, ini tidak wajib dibuat dalam keadaan negara inginkan perpaduan. Kita tak pernah memberi tekanan ataupun apa-apa ketidakadilan kepada kaum minoriti. Bumi Putera sini adalah yang terbaik dalam dunia. Tidak ada Bumi Putera yang terbaik dalam dunia. Saya nak beritahu semua orang, cek Perlembagaan Malaysia tahun 1957, perkara 17, artikel 17. Cek balik. Kerana kehebatan dan kelembutan rakyat Malaysia masa itulah, kita telah memberi warga negara kepada 1 juta orang yang dibawa oleh British datang ke Malaysia. Bagus! Rakyat orang Bumi Putera bagus! Luar biasa! Lepas itu hamba kata mereka bagi penekanan. Tekanan apa? Ekonomi kita. British tak bagi peluang kat kami, bagi peluang kat mereka, kepada orang yang mereka bawa. Kami tak ada apa-apa. Kami terpaksa memperkenalkan dasar ekonomi baru, merangkak untuk capai. Tak capai. Lepas itu dia tuduh pula kita, kita memberi tekanan kepada kaum minoriti. Sekarang kaum minoriti sekarang ini boleh kata masuk ke alam pemerintahan. Walaupun mereka sikit, mereka berjaya untuk kontrol. Saya ucap tanya kepada orang yang berjaya untuk mengawal keadaan sehingga mereka disebut sebagai menguasai kerajaan. Saya ucap tanya sebab mereka pandai. Saya ucap tanya macam mana? Tak pandai. Tapi kalau saya minta, saya pun buat pandai. Tapi saya tidak akan membuat kezaliman. Kerajaan sekarang zalim. Pasal apa? Peruntukan ahli parlimen tahun baru demo 24 tak dibagi. Malaysia adalah salah satunya negeri di dunia. Mungkin salah satunya. Bukan salah satu. Satu-satunya negeri di dunia, peruntukan ahli parlimen tak dibagi kepada pembangkang. Pergi Filipin, pergi Thailand, pergi Cambodia, pergi Indonesia. Yang dekat-dekat lah. Nak biar jauh tak payah. Tak payah. Britain tak payah lah semua. Mereka tak berlaku kejamnya. Ahli parlimen yang tidak dapat peruntukan, ini peruntukan sama, peruntukan tak diberi. Malah Indonesia ahli parlimennya semua dapat peruntukan sama, dan ahli parlimennya bekerja sepenuh masa. Tapi dia punya syarat di sana ialah diantaranya untuk jadi menteri dan sebagainya tidak boleh megang jawatan parlimen. Saya tak pasti tu, tapi itu yang dibuat di Indonesia. Bagus-bagus juga, tak bagus tak bagus juga, tapi biarlah negara mereka. Tetapi tidak ada negara di Asia Tenggara ataupun dunia ni yang menganaktirikan ahli parlimen. Malah manifesto PH ialah peruntukan akan diberi kepada semua ahli parlimen. Ini bukan saya tak bagi, tetapi mengenakan syarat yang cukup ketat, iaitu bila ada orang melompat daripada kami, sokong mereka, mereka bagi peruntukan. Bagi tak tahulah. Kalau tiada tak bagi, tobat dia orang tak melompat. Dia melompat kerana ada peruntukan lah. Allah Allah. Jadi, saya nak beritahu, ada beberapa pihak termasuk titah dunia malah oleh tuanku kata kita adalah bagi peluang kepada PML. Bagi peluang okey, tapi apakah bagi peluang untuk dia buat kejam kat kami? Ini kejam. Saya ampun tuanku, minta tuan tengok balik supaya kenyataan perkataan bagi peluang tu, bagi peluang untuk meneruskan kekejaman pada kami. Kami dikejami. Sekarang kata kalau tak ada duit tak payah jadi ahli parlimen. Jangan bongkak sangat. Jangan samsing dengan perkataan, jangan bongkak sangat. Kalau tak ada duit jangan jadi parlimen. Kita jadi parlimen bukan kerana
bersin dengan ucapan ni. Walaupun Tuanku Johor yang minta supaya bila jadi agung nanti SPRM dan juga apa Petronas dimasukkan bawah baginda, saya sokong. Saya menyokong Tuanku. Wajar sebab ini benda yang besar. Kita tak mahu mana-mana pihak menyalahgunakannya. Patut masuk bawah Tuanku. Tapi biarlah berlandaskan undang-undang. Eh? Nombor dua. Saya sudah melanggar 20 minit. Saya lagi 5 minit. Eh? Ini saya nak beritahu pada tahun ni Tansi, apa ni Tansi Zafru pada sini pada tahun 17 Jun 2020 data raya 53 agensi telah dilancarkan oleh Yang Mahbubah Perdana Menteri pada masa tersebut Tansi Muhyiddin. Dia lancar. Sekarang ni pada berapa Januari sini Amin? Pada 2 Januari PMX telah lancar padu. Yeah. Jadi yang lancar yang ini apa dia? 17 Jun 353 agensi yang lancar sini apa dia? Saya percaya yang lancar pada yang ini ialah untuk menambah baik daripada apa yang telah dibuat pada tahun 2020. Tapi nampaknya dianggap ini perkara baru. Walaupun benda ini baru telah dilancar semula, tapi janganlah tak menyebut langsung jasa orang yang buat ni. Jasa orang yang buat 13 Jun 2020. Saya tidak akan melupakan 13 Jun itu sampai bila-bila lah hidup saya. Tahu pasal apa Amin? Sebab 13 Jun adalah saya tak ada jumpa. 13 Jun 53 agensi yang telah digemelingkan untuk apa ni kita mengumpulkan data supaya dengan data tersebut kita boleh bantu rakyat. Di sini disebut masa itu kerajaan apa tu subsidi sasaran apa tu telah menyediakan peruntukan yang besar dan dengan itu mereka mereka mesti menggunakan apa tu data raya yang melibatkan 53 agensi. Semua saya nak tahu apabila dilancarkan data ini mereka telah buat data dan kita telah menggunakan peruntukan untuk membantu rakyat. Kita nak tahu apa dah jadi yang ni. Kemudian hak yang ni yang baru ni apa pula hubungan yang ni. Kita nak tahu lah. Rakyat tak tahu tapi rakyat lupa lah tentang apa yang berlaku pada masa lepas. Cuma oleh kerana data yang diperkenalkan padu bawah-bawah ni dia melibatkan semua agensi dan semua rakyat Malaysia. Jadi kita nak tengok apa peruntukan undang-undang yang boleh memberi perlindungan kepada atlet ini. Sebab dia melibatkan kita bagi semua apa ni data peribadi. Jadi kita nak tengok peruntukan undang. Bagaimana boleh berlaku kerana pembocoran apa ni kekebalan data tersebut dapat ditembusi oleh pihak lain untuk mendapat maklumat. Kadang-kadang orang lain nak cari maklumat susah. Tapi kalau ada satu data besar, ambil semua maklumat, dia tak payah pening buat kerja dah, dia cuma picuri maklumat. Kita nak tahu tentang kekebalan kepada pengumpulan data ini. Lepas tu, nombor dua ialah dari segi peruntukan undang-undang, apakah undang-undang yang boleh melindungi padu. Nombor dua, saya terima kasih Pami. Pami, walaupun Pami Pami saya tak berkata lah Pami, tapi hari ini Pami syukur Alhamdulillah dia telah akan rombak semula JECOM. Bagus. Saya tegur semalam Ketua Pengarah Timbalan Ketua Pengarah JECOM yang tidak menggunakan otak yang baik untuk mengeluarkan kenyataan seolah-olahnya ada berlaku apa ni berlaku gerakan untuk menjatuhkan kerajaan yang betul agung berdasarkan risikan-risikan. Jadi pendapat tersebut ialah pada pandangan saya ialah berbentuk kepala otak. Kalau ada pun gerakan, dia bukan mengangkat senjata. Dalam perlembagaan, mengangkat senjata melawan kerajaan dunia yang maha mulia yang betul agung. Ini siapa yang pakai senjata? Kalau orang nak atur-atur, nak buat gerakan untuk menyatukan kumpulan mereka, apa salahnya? Buat, saya akan menyokong. Gerakan sekarang ni ialah semua orang nak buat pelbagai gerakan kerana pemimpin gagal untuk menyatu padukan rakyat. Orang majoriti di negara ini, bukan orang lah, rakyat majoriti di negara ini ialah bumiputera. Mereka sekarang berpecah.
dan orang yang mengatakan mereka minoriti suka mencampakkan perkara-perkara yang membentuk propagasi. Tapi tindakan sekarang ni yang jadi mangsa kepada semua ni orang majoriti, orang minoriti sedap-sedap ya. Ah, Perdana Menteri bukan Melayu. Ah, kita nak buat wilayah PBT. Lantaran dia tahu PBT semua daripada satu majoriti daripada kaum tertentu, dia baru nak buat wilayah PBT. Kalau dia nak buat wilayah PBT juga, saya akan lawan Nabi Besar. Satu, nombor kenyanya, nombor duanya, kita kena ingat PBT ni adalah tempat kerajaan lungkukkan semua duit dia ke sana. Tetapi di luar bandar itu, kerajaan juga kena wujudkan apa tu di bandar dia sebut kerajaan tempatan. Hak luar ni kita nak sebut apa? Kerajaan kekampungan ke? Kena buat. Dia orang pun nak pilihan raya. Buatlah pilihan raya banyak-banyak. Sebab apa, di luar juga bandar juga memerlukan kepimpinan dan menyukakan pembangunan. Okay, kena ingat. Tidak ada bandar kalau tanpa luar bandar. Malah di bandar itu sendiri, bukan bandar itu kerana orang bandar yang bangunkan bandar mereka, tetapi orang luar. Majoriti di Kuala Lumpur contohnya adalah orang Kelantan, orang Kedah, Kolej, yang berniaga semua ni puak-puak luar semua, orang Negeri Sembilan. Orang Selangor dia kurang sikit pergi sana sebab mereka ada Selangor. Tapi orang luar berdatang berkumpul dan meraihkan kehidupan kota. Dan kota maju mewah dan kerajaan juga melonggokkan duit di sana. Di luar bandar ni boleh merintih-rintih. Sebab luar bandar ni besar, bandar ni kecil. Jadi kalau kita fikirkan PBT itu berdemokrasi, yang kami di luar PBT ni bukan demokrasi. Cukup. Saya tengok immigration ambil tindakan, alhamdulillah. Tangkap orang Myanmar, tangkap orang Indonesia, tangkap orang Bangla, bagus. Tapi nak tanya-tanya, di mana yang orang pelancong Cina yang hilang, yang tak keluar tu mana dia? Saya tak dengar cerita tangkapan. Pada mereka ni yang paling ramai sekarang ni. Lebih-lebih lagi, mereka sekarang boleh datang tanpa visa, lagi ramai. Di mana mereka pergi? Bila audit sendiri pada tahun 2020 mengatakan lebih 200 ribu orang tak keluar. Ini ialah pada pasal tersebut. Sekarang ni, orang dah masuk berjuta. Kalau kita tunggu juga, akhirnya kita akan jadi masalah. Sebab ada orang-orang yang menggalakkan pelancongan tapi tak pernah digalakkan untuk mereka balik sebelum melancong. Saya nak tengok warga Cina yang datang melancong tu, yang tak keluar tu, apakah tidak akan diambil. Saya tahu bukan kerja yang mudah bagi pihak immigration. Saya tahu kerja yang berat-berat. Saya faham, kami semua faham, bukan pihak yang mudah. Tapi biarlah menampakkan kita buat sesuatu, eh. Tapi tak buat sesuatu langsung, orang yang masuk lebih ramai daripada orang yang keluar. Okey, sebagai daripada soalan, apakah rakyat mahukan? Result 10 buat lah. Tukar kerajaan 80%, jangan tukar kerajaan 20%. Ini apa? Kajian ini buat sekejap tadi. Kalau boleh kita buat kajian pada 10 orang, 20 orang, 30 orang. Malam ini sudah pasti beratus ribu orang akan bersama sebab banyak tajuk yang akan dibawa. Kita jumpa lagi pada malam ini. Terima kasih kepada semua pihak yang bersama dalam masa sekarang. Jumpa di Denai Larang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.